Pening kau. Langgar lagi lemari. Sakit kepala. Pitam dah. Lama juga dia pitam tadi. Dia pitam lah. Dia pejam mata. Dia tidur. Burung dia tak fly malam. So dia buta. Dia confused. Di antara siang atau malam. Tutup mata. Bagi dia rest dulu. Amy ni baik tau. Dia tolong binatang. Nanti insyaAllah orang tolong dia pula. Comel ni. Anak burung ni tu kan? Tahu lah anak ke. Bapak dia ke. Tidur ya. Tidur. Okay, dah buka mata. Tadi dia tutup mata je. Sekarang dah buka mata. Okey sikit tu. Kejap lagi okey ni. Okey, dalam 10 minit lagi. Okay. Tapi tak boleh fly malam ni tau. Fly besok. Okay. Okey, angguk. Angguk ya. Ni okey. Ni angguk. Okey dia. Makanlah kau ni. Nak makan air.